Alright guys, assalamualaikum, selamat pagi. Kita bertemu lagi di dalam Seminit bersama Ijad guys. So, hari ini Abang Ijad nak tunjukkan salah satu lagi ikatan yang dinamakan Butterfly ataupun ikatan rama-rama. Bukan ikatan cerita kita, tetapi Butterfly. Okay guys, so guys, cara dia mudah je. Kau kena sediakan satu tali kat rumah korang. So, kau kena lilitkan 3 kali di tapak tangan korang macam ni. So, tali yang di depan ni kau kena letak di tengah. Dan yang di tengah ni kau kena bawa ke hadapan, seterusnya masuk ke bawah dan akhirnya kau kena tarik keluar, tarikkan keluar. Okey, so jadilah ikatan butterfly ataupun dinamakan ikatan cinta kita. Tak adalah, gurau je. So guys, ni fungsi dia menjadi tajul di tengah-tengah tali tau. Bukan tajul penyanyi tu, jika kau hadir di dalam diriku, bukan itu. Tapi ini ialah ikatan butterfly. So, itu saja. Kita bertemu lagi dalam video. Alhamdulillah, kita kembali lagi.